Okay, so nombor empat. Kuat. Okay, so dia bagi rifle. Ha-ha. So dia kata bullet is fired with a velocity of 150. Writer dia kata what is the recoil velocity of the rifle. Mass bullet dia 0.02. Mass of rifle 2 kg. Kita pakai formula M1V1 tambah M2V2 sama dengan kosong. Ah, betul. So, what's our answer? Depannya B. B, B. Bola 1.5. Anybody boleh tolong double confirm? Betul ke? Kalau betul, say yay. Betul tak? Betul. I don't have a calculator with me. Okay, betul eh. Jawapannya bola. Tapi, I don't know about you. Sebab saya pun kaki main game kat dulu masa budak. Ini panggil rifle eh? Tak. Do we call this a rifle? Not right. Ini P90 sedar. Jesus, aku dahsyat spesifik. P90. Pistol. This is a gun eh. This is a, sorry. This is a pistol. Rifle is senapang. Senapang should be, you know. You know what I mean? Senapang kena besar sikit lah. Macam MP5 ke. AK-47 kecil. Nampak tak kaki main Counter-Strike tu. Main tak Counter-Strike orang? Tak main kot eh. Lama-lama awak mungkin Call of Duty lah. Lama saya dulu Half-Life, Counter-Strike. Lama-lama Fly tu. Okay, nombor 5. Goalkeeper. Goalkeeper catches the ball. The intercept force can be reduced if B at the top B tu, the goalkeeper moves slightly backwards before stopping the ball. Okay. Saya suka soalan ni sebab tak klise. Sebab kalau soalannya klise, oh dia serap bola. Tapi ni pilihannya very interesting. Bergerak ke depan tu, bila awak ke depan awak lagi, you are fighting the ball, sakit. Kalau C tegak, memang tak ada sakit. Kalau D tegak, tegak kemudian melompat ke atas dan membiarkan bola dihentikan. Benda D ni macam sakit di badan. Ya, B lah. Ya, yeah, going backwards. Ya, yeah, okay. Betul-betul, bola eh. Okay, thank you. Well, next, perempuan pula eh. Siapa? Ah, inilah nombor 6 sampai 10. Ah, Jasmine. Jasmine boleh? Sudah tengok orang yang tak ajak. Nombor 6 sampai 10. Ah, 6 sampai 10. Nombor 6, Dajan tu is a person at a tip of feather will drop to my same height. What happens to the fall time for both objects? Jawapan dia B, the stone falls faster. Eh, tapi bukan selalunya jawapannya C ke equal? Apa yang membuatkan awak yakin jawab B? Selalunya kita buat soalan ni jawapan dia C, sama. So untuk nombor 7. Sekejap. Aku tak cakap. Saya tak boleh tanya lagi. Saya tanya kenapa jawapan dia awak yakin jawab B? Selalunya kalau soalan macam ni kan, kita selalu pilih C. Kenapa awak yakin B ni? Kenapa dia tentu tak cakap vacuum ya betul? Selalunya soalan, dia selalu buat dalam vacuum kan? Dia ambil dalam satu balang kaca, dia pam, dia lepaskan. Selalu macam tu. Tapi kali ni dia nak keluar daripada klise kot. Dia nak buat very direct one. So kita menjawab B. Tapi kadang-kadang student dah terlampau biasa buat soalan buat yang dalam vacuum dia akan jawab C. Okay, so you gotta be cautious of what the question wants. Depannya bola. Okay, ni 7 macam ni. So nombor 7, diagram P shows three identical satellites P, Q and R which are located at different height from the Earth's surface. Which one shows the correct comparison? Saya jawab B. Untuk gravitational force tu saya buat P less than Q tapi dia more than R. Untuk acceleration due to gravity, P less than Q
and more than R juga. Sebenarnya F dengan G ni directly proportional. So you should have the same pair. Dia punya perbandingan tu mesti sama. So kita tahulah the strongest one is going to be Q. Sebab apa? Paling dekat sekali dengan bumi kan. So Q is the winner. So anything that makes Q the winner is the answer lah. Yeah. I can see here is B is the only option. Okay, betul? Okay, F dengan G sama je hubungan dia. Okay. Nombor 8. Nombor 8, diagram 4 shows the area covered at the same time in the regions PQR and XYZ of a planet rotating around their sun. So, which of the following is true about area PQR and XYZ? A lah, sama. Dia punya area sama. PQR sama dengan XYZ. Ini lah, siapa eh? Alamak, tak ingat lagi berapa. Ah, siapa tahu? Tiga kan je? Tiga ke second? Ketiga. Second. Second. Thank you. Saya tolong saya. Second eh. Kepler second law. Second law cakap equal area equal time. First law cakap apa? Siapa yang tahu? First law simple je. Elliptical lah saya. Ah, dia cakap bentuk orbit of a planet is elliptical. Sebab dulu-dulu kita fikir bentuk orbit bulat. Tapi sebenarnya tak adalah bentuk elliptical. Sama juga dengan electron shell kan, dekat keliling nucleus of an atom pun bentuk elliptical juga. Sebenarnya itulah kuasa Tuhan kan, benda yang sekecil-kecil pun sama dengan struktur dia dengan sebesar-besar alam. So yeah, very interesting. Okay, 9. Nombor 9, diagram 5 shows a metal ball of mass 0.2 kg tied to the end of a string that is spin horizontally by a student. Radius of the circle is 0.5 meter. If the metal ball rotates at constant speed for meter per second, calculate the centripetal force. Ni saya kira dapat B. Formula apa berguna? Berguna formula apa eh? Saya tak buat jalan kira lah saya dekat sini. Tak pasal dah berjawapan. Apa ya? Siapa tahu apa formula yang kita kena gunakan ni? Senang je. Anybody? Centripetal force. Very simple formula. Apa tahu? Mv squared over R. Okay. Mv squared bagi R. So, sekejap. Sekejap. So, mass is 0.2. Oh, lupa. Oh, saya tak tahu perasan ke tak. Saya suka cakap kosong as not. Pasal nak? Kau tak pasal? Saya jarang ajar kelas sain tulis agama kot. Okay, I will say kalau zero, saya tak cakap zero. Saya cakap zero as not. Macam 0.02, saya tak cakap 0.02, saya cakap not point not two. Eh, salah aja ni, bukan N-O-T, N-O-U-G-H-T. Ni saya dah bukan anak poyo, dah terbiasa masa kat UK dulu, dah I don't know, dah assimilate kot dengan saya lah, tak tahu lah. Dah natural. Okay. So when I say not is zero lah eh. Mv squared over R. V dia 4. R dia 0.5. Easy. So berapa jawapan tadi? 16 bagi 2. 8 lapat juga 0.2. 16. Jawapan dia. Ah, dah saya dah mepek ni. Jawapan ni. (16/2). Ada punya B. Okay. 6.4. Thank you, Haris. Okay. Betul tak, Jasmine? Do you get the same answer? So betul-betul. Okay. Alright. Last one, nombor 10. Nombor 10. A gas in a sealed container has a pressure of 135 meter pascal at 30 Celsius. 30 degree Celsius. Mega pascal. Kilo pascal. Ah, okay. Saya terdengar mega, terkejut tu. Okay. Kilo pascal. You tell me the temperature of the gas in the container if the pressure is increased to 201 kilo pascal. Saya dapat B. Okay. Ni pun saya tak ingat macam mana saya kira. So, saya pula jalan kira dekat kertas tu, saya ada buang. Asyik. Ini gas law. Law siapa eh? Siapa tahu?
tengok apa yang dia main-main. Dia ada dua variable kan. So ini law siapa? Gaslaw ada tiga orang kan. Siapa punya ni? We have pressure and temperature. Siapa eh? Kalau pressure dengan temperature. Gaslaw ataupun zaman dulu panggil pressure law. So apa? Volume constant. So formula dia apa? P1/T1 = P2/T2. Tetapi before you do this formula, kita kena buat satu perkara dulu. Siapa tahu apa? Kena Kelvin saja. Bukan jadi Kelvin. Bagus eh. So unit must be Kelvin sebab itu unit untuk temperature. So P1 125 273 tambah 30 303 eh. Betul tak? Okay, betul lah. Sama dengan P2, P2 tak tahu. Over T2, T2 eh sorry. P2 tahu, P2 201. Okay, so if you plug in, okay, ada calculator. Kalau tekan calculator dapat (um) 487. Tapi dah siap ke? Belum. Ramai akan terambil C sebab dia dah yakin. Kita kena tolak dulu dengan 273 sebab pilihannya dalam Celsius. So akan dapat 214. Depannya bola. Okay. Ini senang eh. Kita. Eh. By kita, I mean all of you. Tak patut salah soalan macam ni sebab senang. Rugi salah. Okay. Kita kena let, kita kena biarkan error tu pada bahagian yang belakang-belakang. Jangan salah soalan yang 20 soalan pertama ni sebab bab form 4 ni very bukan senang. It's okay. Okay, it's okay. It's doable. Alright, okay. Thank you, Jasmine. 11 sampai okay, mangsa seterusnya. Okay, sorry. Klaim. Inilah Iqbal Azhari, boleh? Ada tak? Hello, hello, Iqbal ada? Sir, okay, sir. Yeah, right. Oh, sihat ke? Sihat, sihat, sir. Okey. Okay. Boleh tak 11 sampai 15? Okey. Okey, baca dulu. The patient's body temperature can be determined by a doctor when thermal equilibrium occur between patient's body and clinical thermometer. What is the meaning of thermal equilibrium? So kat sini kita thermal equilibrium ialah zero net flow kan. So ialah jawapan dia. Bagus. Okey. Yeah. Yang B series pun merepek. B series tu more and apa heat capacity lah, apa benda lah, apa latent heat lah. Okay, untuk thermal equilibrium, dia ada tiga syarat sah tau. Apa dia? Siapa tahu? How do we call a system dah capai thermal equilibrium? Mesti berlaku tiga benda dulu. Anybody wants to okay. Zero. No, not yet. Satu benda dulu. First thing first. Dia kena bersentuh kan? Kena contact rasa. Yes. You cannot say contact. Itu general. Bagus lah. Kena cakap thermal contact. Cikgu, kalau thermal contact ni kena bersentuh ke tak? Kalau thermal contact, awak hanya perlu ada proses transfer of heat between two bodies. Contohnya macam apa? Macam termometer dekat mall kan yang tembak dahi tu. Bukan sentuh pun dahi awak. Tapi kadang-kadang cakap pun ada juga macam-macam yang jenis. Klopek kena tampar lah. Dia dah check. Suruh pakai tangan. Dia pergi lempang pula termometer, tengok sabar je lah. Dia tak faham cara penggunaannya. So tak berlaku sentuhan sepatutnya lah. Tapi awak dapat baca suhu. Kenapa? Sebab ada proses transfer of heat. Actually that termometer dia function dengan menggunakan infrared eh. So dia hantar infrared signal ke kulit awak, and depending on your body heat, awak akan radiate dan dipantul balik kepada receiver. So by that
intensity of send dengan receive, dia boleh translate that into your temperature. Tu tak semestinya bersentuhan. Bagi thermal contact. Okay, syarat kedua apa? Barulah tadi. Tadi siapa cakap tadi? Ni susunan tak kisah ya. Okay. Siapa yang nak teka yang kedua? Teka je. Salah siapa? Salah tak makan? Hello. Saya lagging ke? Test. Hello. Dengar tak saya? Dengar. Oh, semua diam ni. Apa? Apa yang kedua? Teka je lah. Key capacity apa benda kaitan key capacity kau ni, Afiq? Bukan. Temperature sama. Ha, boleh. Same. Lagi accurate, cakap same final temperature. Okay. Yang ketiga barulah ni. Okay. Net rate flow of heat transfer is zero. Ini tiga syarat wajib untuk kita sebut, kau dah mencapai thermal equilibrium. Okay, alright. Good. Next, soalan nombor 12. Okay. Diagram show four blocks PQR with different specific heat capacity but have the same mass and initial temperature were heated on the stove by the same amount of energy. Which block will have the highest increase in temperature after being heated for 10 minutes? Ni kita guna Q equal to MC theta. So kita compare lah. PQRS, mana yang paling highest increase in temperature? Highest is S. Bagus, sebab apa? Paling tinggi. Paling tinggi betul. Tapi kenapa pilih S? Apa dia punya puncanya? Oh, mesti S. Why do you say that? Sebab dia punya heat capacity paling apa? Paling rendah. Bila rendah maknanya awak require sangat minimum. You need less energy tapi dah boleh naik suhu. So, jawapannya adalah S lah. Okay, good. 13. 13. Okay. The speed of sound wave is 330 meter per second. What is the frequency of the sound wave? Ni pakai formula apa eh? Apa siapa tu? Tahu? Anybody? Kalau Iqbal tak tahu boleh tolong. V. F lambda over D. Kalau lambda tu V sama dengan F lambda eh. So dia nak apa? Dia nak F. So kalau V sama dengan F lambda, F sama dengan V over lambda. Tapi lambda dia, V dah bagi. Lambda dia 10, betul tak? Okay, semua main angguk je, yakin je. Berapa lambda kita korang? Bagi 10 bagi 4. Kenapa bagi 4 tengok ni? 1, 2, 3, 4. 10 meter ni dah merangkumi 4 set of lambda. So V is 10 per 4. 33 dan 4. Berapa? Saya tembak jawapannya B betul tak? Masalah. Contoh jawapannya berapa? 33 dan 4. 33 dan 4. 33 bagi 10. Siapa tolong kirakan? C. Oh, C kan. 32. Okay. Sorry. Saya main tembak tak betul. Okay, 1, 3, 2 hertz. Okay, itu saja. Nah. Okay, 14. Alright, 14. Ni, okay, the situation is due to. Ridwan, boleh zoom sikit gambar? Saya tak nampak. Diffraction. Okay. Ada halangan kan? Sorry, apa Iqbal? C. Betul, sebab apa? Although saya tak nampak, piano dekat ruang tamu. So the piano is here eh. Tapi kenapa awak boleh dengar? Sebab ada opening. Pintu ni terbuka. So dia akan menyebabkan
diffraction. So yelah, Mahmat ni boleh dengar. Okay, contoh paling mudah ni juga. Cuba awak try to stand in the corner kat luar rumah. You are here. Then suruh your sister, your brother ke pasang lagu kat sini. Awak boleh dengar. Macam, eh memang cikgu boleh dengar. Make sense. Tapi memang kita make sense. Tapi basically, the signs of it, actually, if you transmit a speaker here, the sound should go forward. That's the physics. Tapi sebabkan ada ni, some of it akan dilencongkan. Jadi, diffraction. So you can hear it. Macam lah cikgu, memanglah. Memang sebab awak dah terbiasa. Tapi sepatutnya physics wise ni agak impossible. Tapi thanks to diffraction, yang hujung-hujung luar ni berjaya kita bengkokkan lah. Kita apa, ini Malay kita panggil, kita belaukan dia supaya terkena awak. Okay, right, good. Okay, last one, Iqbal 15. Alright. Which of, okay, ni deep region to shallow region. Which of the following will happen when waves entering the shallow region? So, kalau ni deep shallow, yang kita tahu frekuensi dengan lambda tak berubah. So, kat sini, dia berkaitan dengan speed. Ini fenomena apa ni? Iqbal, if you know. Refraction. Apa? Sorry? Siapa nak tolong? Simple je ni kan? Fenomena apa ni? Refraction. Okay, refraksi. Apa tu Imuna? Yes, then refraction, yes. Kita ada empat kan? Reflection, refraction, diffraction, interference. So, this is refraction. Which one is correct? So, awak daripada deep ke shallow? Okay. So, Iqbal, apa awak punya option? Satu, dua, tiga. Mana yang betul, mana yang salah? So, satu. Betul ke salah? Ibarat satu. Satu betul. Betul kan? Awak boleh imagine awak mandi kat Langkawi apa, awak tengok air laut kat tengah laut, oh laju. Sampai kat kaki awak, relax je. So memang betul. Okay, satu betul. So kita dah boleh buang D dah. Tinggal A, B, C. Dua? Betul. Away from normal. Betul ke korang? Away from normal. Sekarang ni daripada, ini ibarat, ibarat daripada less dense ke dense. So it should be towards. Towards. Dua salah. So boleh buang, dapat tu lah depannya bola. Okay. Okay, wavelength decrease betul kan? Awak tengok air ombak, ombak dekat tengah laut, dia punya apa, crest dengan crest sangat jauh. Tapi bila sampai kat kaki awak, dia punya crest dengan crest sangat dekat. So yeah, 1-3 lah. Okay, alright. Thank you Iqbal. Next, 16-20. Sekejap lah, sampai tengah. Tadi lagi perempuan lah. So minta tolong Mama. Ya, Mimi, Syah Mimi. Boleh enggak? Yes sir. Okay, okay. Tinggal buat siapa ni, anak eh? Tak. Okay. 16-20 ha. Okay. 16, a monochromatic light with wavelength 5.10 power of negative 7 meter experience interference after propagates through two slits. Bright and dark fringes form on the screen which are at 1 meter from the double slits. The distance between two consecutive dark fringes is 10 power of negative 3 meter. So, they minta what is the distance between the two slits. So, ni saya guna formula yang lambda equals to AX over D. So, lambda itu ni. Apa nama formula ni? Apa nama formula ni? Interference. Interference tu nama fenomena dia. Siapa orang yang jumpa formula ni? Ingat tak nama dia? Siapa? Dia ni, yang double slit. Dia 5IN yang betul. Okay. Apa maksud monochromatic light? Okay, define monochromatic light. Satu markah. Siapa tahu? What, how can you say a light is monochromatic? Awak tahu kan macam filter-filter Instagram, monochromatic. Oh, tapi tak tahu apa benda. Ada dua key penting of monochromatic. Satu warna, okay good.
Same frequency as you. Okay. Syarat eh. Syarat lah. Syarat lagi. Monochromatic is, pertama, dia kena ada same lambda or frequency or color. Okay, good. Satu lagi apa? Dia ada dua benda. Two things. Baru boleh panggil dia monochromatic light. Kena constant phase difference. Masa phase difference je ku. Okay. I am not sure ada belajar kat NMAC belum. Awak ada. For example, you have a sine wave. Eh, macam ni. Twing, twing, twing. Lepas tu awak tambah satu lagi. Tapi dia punya lag tu by pi. So kalau dia masuk lambat by pi, dia akan start kat sini. Eh, jap. Pi over 2. Jap, ada lupanya helmet ni. So pi kat sini kan, this is pi. Betul tak? This is 2 pi. Betul eh? Okay, kalau satu set. Okay. Katakan awak masuk lagging by pi. Awak masuk lagging by pi. So, awak masuk sini. Sorry. Awak masukkan satu wave lagi tapi dia lagging by 2 pi. So dia start kat sini. So ini kita panggil constant phase difference. Sebab apa? Dia masuk elok je. Walaupun dia masuk lambat tapi dia masuk sekali. Menyebabkan tak kacau the whole system. Itu masuk constant phase difference. Tapi contohnya you masuk at pi over 2. Tengok apa jadi. So kalau you masuk at pi over 2 here kan. Tengok you disrupting the whole system. So jadi kacau bila lah haru biru. So ini tak masuk. Ini kita tak panggil constant phase difference. Okay. Awak belajar kan? Kan kalau belajar tak MX? Kalau nak draw sine 2 pi to theta plus 2. Please draw this graph. Belajar kan? Belajar tak? Ini maknanya dia punya amplitude kan? Betul tak MX? Ini dua. Kan ini dia punya phase difference. Betul ke? Belajar tak? Tak kucuk sendiri ni. Belajar tak? Belajar. Ada lukis. Okay. Alright. So sama Mimi. Jawapan awak? Okay. Jawapan saya dapat C. Okay. Boleh. Siapa ketua masuk. Apa jawapan dia? Boleh double confirm tak dengan saya? Jawapannya C tadi. Mimi dapat. Dia nak cari apa ni? Distance between two slit. Dia nak cari A. A sama dengan D lambda bagi X. Okay. Masukkan aja D. D satu. Lambda dia 5, 10, 0, 7. X ni 10.3. Senang je ni. So potonglah kan. Negatif-negatif jadi negatif 7. Ini indices kan MAT tambah 3. Negatif-negatif jadi 4. Okay, betul lah eh. Jawapannya C. Okay, tak payah pakai calculator pun. Okay, alright. Bagus. Next one, nombor 17. Okay. Nombor 17 tu dia kata diagram 10 shows a path of light. So the refractive index of water and liquid P are 1.3. Refractive index of water 1.3. Liquid P 1.5. So what is the refracted angle R in liquid P? So ni saya guna formula N equals to sin I over sin R. Lepas tu just balikkan and then sin R equals to sin I over N. So N tu saya ambil yang refractive index of water tu 1.5. Lepas tu yang sin I tu saya ambil yang dia dah bagi tu lah dekat incident 40 tu, angle 40. So saya dapat refracted angle in liquid P tu 25.4 A. Okay, alright. Saya tak galak kan orang pakai formula tu. Saya pantang sikit. Sebab apa? We tend to make mistakes. So untuk formula sign lah, first of all, saya pasal lah. Bukan awak je, satu sekolah suka sebut sin. Sin tu dosa. What's the right word to say korang? Sign. Okay, sign. Okay, tapi tak tahulah. Mungkin cikgu MAT awak dah cakap, cikgu MAT awak cakap, so awak pun dah terasa. So
Janganlah nanti kalau dapat mantau rezeki belajar UK ke US ke, sebut sin. Nah, malu Malaysia eh. Sign eh, the right way to say it, sign. Sebab ni short form, the real spelling is this. Sama juga dengan cos. Cos ni adalah cosine. Okay. Ni English class lah sebentar. Okay, so jangan sebut sin. Kalau cikgu Matt cakap, marah dia. Cikgu, salah sebut cikgu. Okay, saya prefer bagi formula ni. Sebab apa? Dia awak less tendency untuk buat salah. Okay, katakanlah N1 ni adalah kepunyaan water. N2 ni kepunyaan P. So, confirm tak salah. So, N1 berapa? N1 water is 1.3. Sine angle dia 40. Sama dengan N2 1.5. Sine theta 2. Sine tak tahu. Okay. So, kalau pakai formula ni tadi, Mimi dapat jawapan apa? Jawapan awak? Saya dapat A. Itu pakai ni. Masih dapat A tak? Yang ni pun tolong kira juga. Macam tak. Saya kalau guna formula yang sebagi tu dapat C. Betul? So, memang jawapan dia C pun. Pakai skema. Okay. Okay, nampak? Awak pun dah tersilap. Sebab apa awak pakai formula? Kalau dekat modul fizik kita memang pakai tu. Tapi jangan. Sebab batch awak ni, KSSM ni, dia punya soalan jahat sikit. Sebab soalan dia jahat, so awak tak jangan pakai formula ni. Memang dapat mudah. Weh, dari simple memang. Tapi kita akan tend tu terbalikkan I dengan R ni. Okay, so untuk selamat, pakai formula ni. Confirm tak salah weh. I guarantee you. Okay. 18. Okay, 18. Diagram 11 shows an optical tool used by a zoologist to evaluate a gemstone. So at which position the gemstone should be placed in front of the optical tool in order the gematologist to see an upright and magnified image. So upright and magnified, formula. So saya jawapan saya A. Betul. Okay. Untuk ufum ada dua tempat kan. U less than F dengan U equals to F. Kenapa saya tak boleh buat macam tu dekat gemstone ni? Kenapa? Dapat ufum je cikgu. Betul. Kenapa? Tapi ada tapi, kenapa? Betul. Dia ada tapi sikit. Memang dua-dua dapat boom. Betul. Tapi siapa tahu? Nanti Iman cakap nanti image at infinity. Betul. Sebab apa? Memanglah infinity. Memanglah besar, tapi infinity. Terlampau besar sampai tak appear dekat your vision. So masalah ni image. Sama juga dengan kalkulator awak kan. Cuba ambil kalkulator, ambil satu bahagi kosong. Apa awak dapat? Satu bahagi kosong. Apa kalkulator awak cakap? Error. Padahal ada jawapan. Apa jawapan ni? Saya tahu. What is the answer? Kosong. Benda. Kau jangan satu bahagi kosong-kosong. Apa? Kita tak belajar lagi konsep ni kat MX. Satu bagi kosong. Mana boleh kosong? Impossible. Infinity. Sebab tadi saya dengar orang murmuring. Tak tahu cakap apa. Infinity. Yes, infinity. Okay. Dia kiranya undefined lah. Macam kalau belajar dekat apa? Matematik punya gradient kan. Undefined. Sebab apa? Dia infinity. Macam graf tangent kan ada infinity kan. Alright. Okay. 19. An object is placed at a distance 15 cm from a convex lens with a focal length 10 cm. So they know image distance.
So sini saya guna formula 1 over F equals to 1 over U plus 1 over V. So masukkan Z dalam formula tu, saya akan dapat image distance dia 30 cm. Okay, good. Kalau convex lens, alhamdulillah tak payah buat apa-apa. Kalau concave, kita kena buat some arrangement, some kena edit sikit apa, kita kena tukar. Kalau soalan ni cakap pasal concave lens. Siapa tahu kalau soalan cakap concave lens, kita kena buat something dulu. Okay, good. Kalau concave, F tu kena tukar jadi negatif. Sebab apa? Sebab dia punya focal point dekat belah virtual. Okay, ini senang saja. Dapatlah, dapat 30. Okay, betul. Okay, next nombor 20. Nombor 20. Which of the following phenomena experience forces in equilibrium means as about B, a ship floating at rest in the sea. Apa keyword dia, Mimi? Saya guna, saya rasa macam formula tu yang weight dia sama dengan dia punya buoyant force. W equals to FB. Bagus. Tapi tak, simple one je. Awak, apa perkataan kat sini yang menyebabkan orang cakap, oh, confirm B. Apa keyword yang ada dekat statement B tu? Statement B. Oh, floating at rest. Actually the word floating at rest. Confirm. Bila floating at rest, atas dan bawah sama padu lah. So, equilibrium. Okay, alright. Thank you, Mimi. Thank you, sir. Okay, sama. Okay. Okay, cantik. Halfway. So, kita take five je boleh? So nanti 11.35 kita sambung soalan 21 sampai 40. Janganlah leave this chat, biar je. Okay, kalau nak pergi tandas ke nak pergi minum air, boleh pergi. Okay, see you in 5 minutes. Okay, alright. Force Newton and for Newton. Okay, so kalau kita tahu yang ni vektor kan. So kita just buat je lah dia punya tu. So kalau sekejap. So kalau 3 Newton ke atas, so 4 Newton ke sana. So nanti dia punya 5 Newton dia ke sana. So kita tengok dia punya arrow lah. So A. So kalau kita tengok B pula, 3 Newton ke atas, dia punya 4 Newton ke sana. So ke sana lah. Okay, so kalau C, C pun sama, dia akan ke sana. Tapi arrow dia ke sana kan. So kalau D, okay, D ke bawah, so ke sana. So dia punya 5 Newton dia ke sana. So paling tempat A lah. Okay. It really make sense dari segi direction eh. So, okay, jawapan dia A kan. Okay, tengok. Maksud saya make sense now. Tengok contohnya B. Kenapa salah? Sebab B tengok 3 atas 4 kiri. So dia punya 5 dia kena in between atas kiri. Tapi 5 dia atas kanan. Tak masuk akal. C 3 naik atas 4 pergi kanan. So dia mesti in between atas kanan. Tapi ni pergi bawah. Lepas tu kiri pula tu. Okay. Faham tak maksud saya? Maksud saya dia punya direction of the ni. Ni, direction dia. Okay. Direction dia tak masuk akal. Okay, apa saya buat benda ni? Okay. Okay, D pun salah. D, 3 Newton turun bawah. 4 Newton pergi kanan. So, kalau kita gabungkan, mesti dah dapat in between bawah dan juga kanan. Ni pergi bawah. Lepas tu pergi kiri. So, it doesn't make sense. Okay, jawapannya adalah A. Atas, kanan. 5 Newton, pergi atas, pergi kanan. Oh, masuk akal. Okay, alright. Okay, bawah. Okay, nombor 22. Dia kata semua spring identical. Semuanya dia punya extension dia akan sama. Okay, so first kali kalau macam ni, saya suka letakkan
dia punya extension. So saya nak kata extension dia 4 cm. Okay, boleh. So kalau dia macam ni parallel, semuanya kena bagi 2 kan. So ni dapat 2, ni dapat 2. So X dia adalah 2. So kalau untuk Q, yang ni pun 2, ni 2. So kalau yang bawah tu dia 1 je kan. So dia 4. So 4 tambah 2, 6 lah. Okay, untuk Q dia punya extension dia 6. So kalau untuk R pula, so ada satu row tu ada 4 kan. So maknanya setiap seorang dapat 1. So yang bawah tu 2, 2. So 2 tambah 1 sama dengan 3. So, so paling 2. Tinggi Q, lepas tu R, lepas tu P. So jawapan dia A. Betul. Awak buat macam tu eh. Kita awak letak je imaginary. Maknanya satu extension tu berapa cm? Ha. Alif bagi 4. So kata awak nak bagi 1 boleh. So setiap tingkat dapat extension yang sama. So unfortunately kalau lagi banyak jiran, by jiran I mean jiran is awak punya parallel lah. Kiri dan kanan awak kena bagi sama rata. Tapi kalau tingkat tu awak seorang je, maknanya best lah you are awak dapat seorang-seorang, maknanya nanti awak akan paling panjang lah pemanjangan ni. Okay, alright, good. 23. Okay, 23, yang ni pasal Pascal principle. So, dia punya pressure dia sama kan. So, pressure dekat yang, pressure dekat sini sama dengan dekat sini. So, force dia, force over area sama dengan force over area. So kita just substitute je dia punya value 40 per dengan 20 sama dengan force yang kita nak cari tu per dengan area dia kan 80. So dapat 160 newton. Yeah, Pascal principle sangat senang. Okay, very straightforward. Okay, good. 24. Okay, 24, kejap. 24 dia kata floating stationary kan. So maknanya force dia equilibrium. Floating stationary, force dia equilibrium. So maknanya weight dia yang ke bawah tu sama dengan up thrust dia yang ke atas lah. So weight sama dengan R. So weight sama dengan mg. R sama dengan mg kan, sebab dia nak up thrust. So R sama dengan mg. So m dia, m berapa? 1.2. So g dia 98.1. So dapat AB 11.772. Okay. Ini bagus formula equilibrium, tapi sebenarnya ini dia nak more cari buoyant force up thrust tu. Ada lagi Alip, simbol untuk up thrust bukan R eh. R ni normal force. Ha, takut salah nanti keliru. Okay, I know for. So dia FB eh. Sorry apa? Simbol dia FB eh. Simbol dia FB sama dengan buoyant force. Sama je. Up thrust, buoyant force, apa lagi? They all have the same meaning. Okay, which is FB. Apa formula buoyant force korang? Rho GV. Rho GV. Memang kita akan dapat jawapan yang sama. Betul, memang betul. You get everything is the same. So yeah, walaupun dia kat sini dia tak bagi jap. Sudah sama tu. Dia tak bagi volume eh. So in the end we need to use formula mg lah. Wait. Okay, betul lah. Jawapan dia. Cuma dari segi inilah simbol. Tapi tak masalah ni paper 1. Tapi sekiranya soal ni pada paper 2, kalau bagi simbol R ni akan menyebabkan ni lah. Bukan salah. Tak boleh cakap salah sebab simbol ni in the end you and decide. Tapi kalau ada pemeriksa dia particular, oh R ni simbol untuk normal reaction. So cannot. And so kita ambil mg. Habis tu apa function kita cari? Kita cari dia bagi ni. Density ni tak guna langsung lah. Ya. Yeah. Okay, betul lah. Ini decoy je lah. Okay, alright. Next. Okay ke ni? Senyap ya.
Okay, semua okay. Okay, soalan 25, dia kata using Bernoulli principle. So, maknanya kalau Bernoulli principle, dia melibatkan velocity dengan pressure kan? Mm-hmm. So, kalau A ni pasal momentum, yang B ni pasal apa nama dia, Archimedes. Ha? Mm, betul. Yang C tu saya tak tahu gambar apa. Itu gambar brake kereta. Stability. Ha? Gambar kereta? Brake kereta. Oh, so dia Pascal lah. Mm-mm. Ha. So jawapan D. D tu ni contoh yang kita boleh buat senang je dekat makmal, tapi itulah tak sempat buat. D is Bernoulli. Sebab tu bola pingpong tu tak jatuh-jatuh walaupun graviti ke bawah kan, tapi because you have a very high pressure from the bottom pushing it up. Okay. 26. Soalan 26 dia bagi graf. Okay. Lepas tu dia tanya, konduktor mana yang highest resistance kan? So highest resistance, kalau kita tengok graf dia, potential difference against current. So maknanya, kalau kita tengok dia punya gradient, dia dapat resistance lah. So kalau dia kata highest resistance, maknanya dia punya gradient dia kena tinggi. So dia punya highest resistance dia J. Jawapan dia A. Betul. Paling steep kan? Jawapan dia A. Okay, good. 27 dia bagi circuit ni pasal ada rheostat dengan resistor Y, ada voltmeter 1 dengan voltmeter 2. So dia tanya apa jadi kalau untuk voltmeter kedua-duanya kalau resistance rheostat dekat X tu reduce. So kalau resistance kalau resistance dekat sini, dekat sini rendah. So kalau kan yang ni kan series circuit kan. So maknanya dia punya resistance dia adalah R sama dengan R tambah R kan. So R dekat sini kan rendah. So maknanya bila R1 rendah, so voltmeter dekat situ rendah. So V, so A dengan B. So dekat, kalau dekat, kan dia R sama dengan R1 tambah R2 kan. So kalau dekat sini dah rendah, so sini tinggi, resistance sini tinggilah. So resistance itu tinggi, voltage pun tinggi. So jawapan dia B. Okay, good. Betul eh, ni sebab apa? Senang je, sebab kita tahu R dengan V, dia run directly proportional sebab daripada Ohm's law. So kalau R turun, V pun turun. So kalau R dekat X turun, aka R1, maknanya V1 pun turun lah. So berkurang. So berkurang bertambah. Jawapannya bola. Okay. Kita lock our understanding at this one. Okay, good. Next, 28. Tadi tak buka. Okay. Kalau apa, potential difference dengan current. So, kan nak minta ohmic kan. So, dia punya apa? Dia punya graph mesti directly proportional. So, jawapan dia C. Okay, apa, kalau mentol tu ohmic tak mentol? Light bulb. Siapa tahu? Ohmic ke non-ohmic? Anybody wants to guess? Kalau light bulb. Yeah, ye or ne? Siapa yang teka-teka je? Yes or no? Cakap je. Yes or no? Saya tak boleh buat poll. Kejap boleh ke tak boleh? Anybody wants to try? Ye, boleh ke tak boleh? Kalau kita light bulb. Aisyah, boleh ke tak boleh? Takat je lah, teka je Aisyah. Yes or no?
kalau light bulb tu Ridwan dah tolong tu, macam mana? Bacakan aja. Cannot. Yes. Eh. Kalau light bulb awak takkan dapat, awak akan dapat jawapan macam A. Sebab apa? Light bulb ni dia ada heat. Bila heat dia akan contribute to heat loss. So your system will not have a linear equation, a linear relationship lah. So akan dapat slope. Contoh yang dapat S ni macam copper, metal lah, mostly metal lah. Okay, 29. Okay, 29 ada diagram, ada current coil dengan magnetic field. So dia tanya pattern mana yang magnetic field produce. So yang ni Fleming left hand rule. Ah, betul. Ah. So kalau Fleming left hand rule, okay, kalau kita tengok gambar dia tu, yang belah kiri ni, yep. Ha. Kalau buat bahagian belah kiri, buat tangan yang apa? Tangan kiri tu, so kita dapat ke bawah dia punya kata put force dia. So kalau S dia, kalau kat S pula, kita buat tangan kiri juga, so dapat kata put force dia ke atas. So jawab, kalau kita tengok gambar C dengan D kan. So kita nak pilih mana satu. So kita pilih yang ni lah, yang C, sebab D tu apa silap dia? Yang A. Yang D, D. Apa salah D? Yang D. Sebab dia punya apa nama dia? Katapult tu eh. Dia punya jentik tu pelik. Sebenarnya dia katapult ni bahasa Melayu panggil elastik macam jentik lah. So dia jentik dia kena daripada banyak jentik yang kecil. So di terbalik, di tu yang kecil jentik yang banyak nak boleh. Okay, dari segi movement of ni, dia kena wave yang line yang banyak tolak line yang kecil, which is C lah. D tu arrow dah betul, cuma dari segi lukisan dia punya location lah, location dia punya arrow tu salah. Sorry, location arrow betul, dia punya how do you say it? Dia punya wave tak betul, dia punya magnetic line tu salah. Patutnya magnetic line ni macam C. Arrow dah okey dah. Okay. Baik, nombor 30. Okay, nombor 30 pasal solenoid. Okay, so yang ni pasal kalau orang datang, so mula kita reject dia kan. Betul. So, kalau kita reject dia, so dia kena simple lah. So dekat Y tu N. Dekat X tu sub. Yes. So apa jawapan dia? B lah. Okay, good. Okay, ni again, kalau ini Lenz law, dia bergantung pada dua benda. Awak siapa, north or south. Yang kedua, are you coming in or going out? So kalau awak coming in, dia akan repel. Kalau awak going out, dia akan attract. Kan? Macam saya ajar dulu yang apa? Pak Umar Uwa lah, mula kenal, reject yang mahal kan. Macam AO. AO kan? Tapi bila dia dah belajar, alamak, misal pula aku jauh mahal jadi. Bawa apa bawa nak terpanggil-panggil balik. Gitulah. Bukan kisah sebenar lah eh. Contoh je contoh. Okay, alright. Thank you, Alik. Okay, last one. Orang terakhir untuk 10 soalan. Cantik. Masa pun nak habis. Siapa di sini? Dalam gambar terpampang lepas ni, panggil ni lah. Muna boleh, Muna. Okay, silakan 3140. 31 ditanya mana suitable untuk transmission of electricity by national grid network system. Time current dia mesti AC lah, antara pintar. Lepas tu yang masuk tu mesti very high. Sebab apa eh? Saya tengok kalau tu kena very high dia punya major voltage. So kat situ saya nampak dia punya jawapan dia sebab ada AC dengan voltage very high. Current saya tak pasti. Oh, jawab apa? Sorry, daun eh? Daun. Okay, I have maknanya magnitude of current very low lah. Tadi cakap current very high. Semua satu ni. Saya cakap voltage. Okay, bagus. Sebab apa eh? Sebab kalau awak rantai elektrik, awak kena pakai current very low. Sebab apa? Formula dia power loss, okay, salin semua ni, power loss punya formula sama dengan I squared R. So kita nak turunkan
I squared dengan R. Lagi penting nak turunkan mana? Turunkan I sebab apa? Siapa tahu kenapa saya penting, kenapa saya pandang sangat nak turunkan I? Apa kepentingannya berbanding dengan R? Signifikan dia, siapa tahu kenapa? Pampang depan mata awak. Nak kurangkan resisten. Ah, tahu, antara I dengan R, saya lagi pentingkan nak turunkan I dekat power loss punya formula ni. Kenapa? Matematiknya. Why? Yes, sebab square ni, ni to the power of 2. So efek dia besar ni, 2 kali ganda. Eh, bukan 2 kali ganda, square. Kan? So kita kena focus on bringing down the current. Okay. Kenapa voltage tinggi? Okay, ini apa? Formula power, P sama dengan VI. So V sama dengan power over current. So bila awak pakai voltage tinggi-tinggi, current akan turun. Okay, so there you go. You will have a very low power loss. Macam mana pakai use a very high voltage? Sebab tu kalau kat TMB tu dia hantar sampai berpuluh ribu kilovolt. Sebab apa? Kita nak turunkan I yang to the power of 2, eh, very significant. R ni macam biasalah, awak pakai wayar panjang, pakai wayar yang tebal, pakai copper, itu dari segi pilihan wayar. Tapi I ni kita boleh tukar dengan pakai, kita boleh kawal dengan menggunakan high voltage. Jadi, tiga dua. Dia tunjuk sekat dia diode pasal dia bulb. Bila buka switch, bulb tak hidup. Kenapa? Sebab diode tu apa, reverse wire. So kita kena reconnection diode tu. Okay, see. Okay, good. Okay, senang je. Next, tiga-tiga. Astaga, tiga-tiga. Soalan ni saya ada bagi kat group. Dia buat ikut buat tangan je lah. Kalau Maltis tu hadap sini, maksudnya elektron, dia elektron hadap sini lah kan? So, current masuk. Current masuk dalam kertas. Jawapan dia? Jawapan dia saya ambil M. A. Okay, jawapan dia M. Explanation ada kat dalam group saya dah hantar. Okay. 3-4. 3-4 ada incomplete circuit of fire alarm system. Show some suggested blah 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 blah, blah tu. So, kita tengok alarm ni kat atas. Maksudnya, apa? Maksudnya kita nak, sekejap. Tapi nanti kita nak kat atas lah kan? Maksudnya termister tu kat atas lah kan? Dekat PQ. Saya buat termister kat PQ. Okay. Lepas tu saya ambil dia punya NPN. Benda. Transistor. Transistor tu saya ambil NPN. NPN tu yang first tu lah. Yang betul. Lepas tu kalau tengok yang nombor 3 tu pun termister kat atas. Sebenarnya kita tengok dia punya transistor tu apa, PNP eh. PNP. Tukar apa connection die cell tu lah, tukar. Betul. Ambil yang ketiga juga. So satu dengan tiga saya ambil betul. Satu dengan tiga okey, eh. Sebab walaupun dia pakai transistor yang lain, tapi bateri pun dia tukar. So tak ada hal. Okey, asalkan bila tukar transistor, bateri pun on lah, cantik. Tak, no worries. Okey, connection tak ada masalah. 3-5. Okay, sebab tadi B lah. 3-5, dia bagi satu DK ni. So kita tengok dia daripada 210 jadi 206 kan. Maksudnya dekat X tu kita akan dapat helium apa, alpha particle tu, 42. Bila kita tambah 210 dengan 84 tu. Awak balancekan je chemical equation, should be left with 42, which is helium alpha. Okay. 3-6. Okay, lepas 36 dia bagi in a nuclear reaction ada energy release, apa mass defect. Yang ni saya guna E sama dengan MC square. So energy tu bahagi dengan yang 3.108 square tu lah. So kita dapat, ada dapat tu jawapan dia. Saya dapat 2.99 darab 10 kuasa -29 D. Okay, ini awak bahagi dengan C square je. Okay, itu je, senang. Okay, 37. Okay, 37. Kita nampak neutron tu bombard uranium tu kan. Maksud dia terpecah. Ini pembelahan fission. Okay. Keyword dia senang je. Awak tengok daripada uranium besar gedabak jadi krypton. Very small dengan barium. So maknanya dia getting smaller. Smaller is fission.
38. Maksudnya dia bagi graf yang mana tunjuk relationship antara lambda dengan B based on de Broglie tu. Sini saya guna, saya tengok formula yang lambda sama dengan H over MB. Betul. Lambda inverse. Hey, maksudnya saya ambil maksudnya relationship dia lambda inversely proportional dengan B lah. So so yang paling okay. Ini relating dengan equation dan juga relationship ni senang je. Okay, soalan kuantum fizik very easy. Okay, lagi dua. 39. 39 maksud dia je lah. A. Minimum frequency incident radiation for electromagnetic surface. Dia mencari the word minimum frequency. So B salah. D pun salah. So jawapannya bukan photon eh, electron. So jawapannya ayam. Boleh bagi wave function matter 3.1 eV. What is the threshold frequency? So frequency. So saya ni saya guna W sama dengan H FO. Threshold frequency tu. So first darab lah yang 3.1 tu darab dengan 1.6 darab 10 negatif 19 tu bahagi H. Dapat saya dapat 7.4 darab 10 kuasa 14. Okay, sebab energy ada banyak unit joule, kilometer hour dan dalam particle fizik kami suka guna electron volt sebab dia lebih lebih sesuai. Contohnya macam nak ukur tinggi, takkanlah nak pakai kilometer kan, ukur tinggi manusia pakai meter je lah. So dalam segi particle sesuai pakai electron volt. Convert dulu jadi joule, darab, lepas tu bagi dengan Planck constant. Dapat jawapannya daun. Okay, ini pun senang je lah. Thank you, sir. Okay, alright, thank you. Nah, okay, cantik. Kita terlebih 3 minit sajalah. Okay, so tu je lah pembincangan untuk paper Kelantan. And if I'm not mistaken, ini kelas-kelas kita kan untuk tahun ni kan? Tak kurang. Ha. So, dah merdeka. So, I hope we had a good time, good discussion. Nanti bila